Keperitan dan penderitaan kadangkala menjadi pemangkin peri kemanusiaan. Jika yang berat sama dipikul, yang terhimpit mungkin tidak terlalu terbeban, malah dapat bangkit untuk menghadapi apa jua cabaran dan rintihan. Kita singkap peristiwa kebakaran Bukit Swee. Jam 3.30 petang, 25 Mei 1961. Sebuah kebakaran besar telah tercetus di kawasan Bukit Swee. Hari itu, Hari Raya Haji. Ratusan memastikan ranap dijilat api yang melingkungi kawasan Havelock, Delta dan Tiong Bahru. Api kemudian merebak ke Tiong Bahru Road dan seterusnya ke Bio Lane. Namun dengan pantas, ia beralih arah ke Havelock Road sebelum menjulang tinggi ke kawasan Delta. 当时我在上班的时间呢，听到后面有人在喊火灾啊，那我就好奇了，开门到后面去看，真的看见那个黑烟很多。 那么河水山的大火是这样的，起先它的大火是从嘉南本民那左边的一个亚大屋那边烧起，这样一烧的话，烧起的时候呢，那么我们那时候的同学啊，还有邻居啊，看到火烧呢，那么就去那边帮忙他们这样，但是可是那边的火太大了。 Sewaktu menerima panggilan kira-kira pukul 3.15 petang, Jabatan Bomba mengejarkan 2 kereta bomba ke tempat kejadian. Mesej yang pertama diterima waktu itu ialah sebuah rumah atap terbakar di kawasan Tiong Bahru berdekatan dengan panggung King. Kereta bomba dari kedua-dua stesen Alexandra dan stesen Hill Street merupakan di antara yang terpantas yang tiba di tempat kejadian. Ini kerana kedua-dua stesen ini merupakan yang terdekat dengan kawasan yang terjejas. Selain itu, ahli bombanya juga menetap di dalam quarters berdekatan stesen itu. Masa tu saya sedang bereksersis lah dengan teman-teman saya di bilik bujang dipanggil. Bilik bujang di Alexandra Fire Station lah. Saya dengar fire alarm ada bunyi. Saya tanya teman saya, ini 2 kali tanda apa? Dia bilang ini mesti ada api besar, dia bilang. Jadi kalau ada api besar, boleh saya ikut? Dia bilang, mari kita pergi. Pasal masa tu kawan saya, dia tak kerja, dia off duty. Jadi dia bilang, mari kita naik skuter pergi. Bila kita sampai dekat Bukit Swee itu memang dia punya kesibukan tu tak dapat saya bandingkan. Betul, terlalu sibuk. Di Bukit Swee pula, ramai sukarelawan yang bertungkus lumus untuk memadamkan api. Namun usaha mereka tidak berjaya kerana api terlalu marak. 哇，看到马路上全部是那个很多人啊，我们不知道发生什么事。后来听人家议论纷纷，去到我家的门口那边车站更多人呢。 Mana ada lori, mana ada motor, mana ada kereta cuba nak masuk kawasan itu. When I arrived and I look up to the sky, you know, the dark clouds
and then the screaming of fire, fire. Setibanya kita bomba di sana, ahli bomba mendapati api sudah membakar rumah-rumah di kedua bahagian Tiong Bahru. 20 buah lagi kereta bomba dikejarkan ke tempat kejadian. Secara keseluruhan, hanya 8 kereta bomba sahaja yang tidak dikerahkan ke kawasan yang terjejas pada waktu itu. Dan ketika 22 kereta bomba dikerahkan ke tempat kejadian, letupan kuat masih kedengaran. Api terus menjilat bukan saja pondok-pondok yang didirikan sendiri, malah juga kilang-kilang, bengkel dan kedai-kedai. 2 kilang minyak, 3 kilang kayu dan 3 bengkel motosikal hangus dalam kebakaran Bukit Swee. Para ahli bomba mendapati kesukaran untuk memadamkan api memandangkan kawasan yang berbukit. Kenderaan bomba juga tidak dapat masuk ke tempat kejadian memandangkan tiada laluan. Namun mereka meneruskan usaha-usaha memadamkan api dengan menggunakan 50 pam air mudah alih. The fire was so intense that I think the firemen would not really take the risk to go in. I mean, it's really not possible even for the high fire engine to go in. 救火方面来讲话啊，因为当时那个压刀嘛，那个路根本就没有路嘛，那救火车根本就没办法进去里面这样。 Ahli-ahli bomba Singapura ni tak dapat kawal. Satu nozzle tu, dia panggil nozzle jack tu, 5-6 fireman mereka kena pegang. Sebab apa, nak tarik kan, diorang dah pijak-pijak yang ada, dah dilanggar apa, kereta lori kan, dah berat. Diorang terpaksa ramai-ramai tarik. Halo, Charlie, ST. Dalam pukul 3 gitu, kita dapat telefon mengatakan yang Bukit Swee ada fire kan. Saya sama ST punya jurnalis pergi turun lah. Seperti assignment biasa lah. Kita ingatkan semua fire kan. Kita pun turun pergi sana sekali tengok terlalu besar api. Masa itu saya pakai kasut baru lah. Dia punya tapak semua melted. Kena bara-bara ni kan. Baju-baju semua berlubang-lubang. When I saw it, how do I feel? I found it very exciting. Bila saya masuk kawasan tu, saya tengok terlalu sibuk dan saya rasa macam terharu dan kesian. Sebab apa? Saya tengok nyonya-nyonya yang tinggal tu, dia tak ada buat apa-apa. Pasal apa? Dia pasal api besar. Orang ada keluar masuk, Jadi dia terpaksa cangkung kat tepi jalan tu, ramai tau. Tepi jalan tu menangis. Kenapa dia nangis? Kan rumah dia terbakar. Oh, okey. Sampai ke dalam sana saya tengok memang terlalu besar itu api. Semasa tercetusnya kebakaran, para penduduk bertungkus lumus cuba menyelamatkan apa saja yang mereka miliki. My mother just can only carry that sarong that mostly chip this a little bit of jewelry and then the birth certificates of all of us. So the moment we left, we start to find that nearing that place, all sorts of explosion. 我一个舅舅是在那边做杂货店的，火还没有将要到那边的时候，那么我们兄弟马上就帮忙他搬那些东西，这样帮那些货物，结果搬不了多少，也是给他烧完了这样。 Saya tengok banyak orang kalang kabut yang ada perempuan bawa anak lari dengan bungkus-bungkus.
yang lelaki yang mana sempat dia angkat macam gerobok-gerobok apa semua dia orang buat keluar lah. 你看到路上那些人很多人灾民吗？他们有些搬那个车啊，红衣车啊，很多东西，有些还拿桶嘞，冲凉的桶那些嘞，一直逃了。有些没有穿拖鞋什么，就这样在我家下面也是有一个花园啊，在那边走来走去，就想有没有机会回去再拿东西咯。我回到店里的时候，他们跟我讲：“哎，那边的火已经快烧到你的家了。”我就跑回去我的家了。走到一半路的时候，糟糕了，我的家真的起火了。那个时候你要进去都不能够进去了，火势很大，也是全部给它烧掉，没有一点东西可以拿出来。My neighbor was actually wondering where's the grandfather. They couldn't find him, you see. So then they realized that actually during the fire, the grandfather was actually locked himself in a toilet. So the old man was thinking, oh, so long as I have roof on top and I have walls, I'll be very safe. 救命啊！救命啊！救命啊！救命啊！ The intense heat of the fire caused the death of my neighbor's grandfather. 救命啊！救命啊！救命啊！救命啊！ Saudara, tahukah anda pada hari itu 16,000 orang hilang tempat tinggal dan 4 nyawa terkorban. Apakah yang sebenarnya berlaku pada hari yang malang itu? Apakah yang menjadi punca ribuan penduduk hilang tempat tinggal? Adakah tragedi itu disebabkan kecuaian penduduk sendiri ketika memasak? Ataupun mungkinkah ia disebabkan putung rokok? Sehingga hari ini, soalan itu masih menjadi tanda tanya, berligar di dalam minda penduduk Bukit Swee. 他用一个那个圆圆的东西包住，那么然后他放那个煤油放下去所以一点它就着火了。他用这个就丢到那个压榨物里边，压榨物上面Punca kebakaran kebanyakannya orang cakap arsen, tapi kita tak tahulah. Ini mungkin salah satu rumah yang lalai dengan during dia masak ke apa kan. 有听说是人家烧香拜拜的时候，那个蜡烛不懂怎么样蜡烛有时太大风一吹就烧到旁边。It's a fire hazard. It's a place fire prone area, you know. I mean, it's a whole area that are all wooden with this roof of atap or zinc. Jumlah kereta bomba yang dikerahkan ke tempat kejadian banyak. Tetapi mengapakah api tidak dapat dipadamkan dengan cepat? Apakah cabaran-cabaran yang dihadapi para bomba pada waktu itu? Ada dua sebab utama yang menghalang keberkesanan melawan kebakaran waktu itu. Pertama adalah bahan yang terbakar. Waktu itu rumah-rumah kebanyakannya dibuat dari kayu dan juga didirikan berdekatan antara satu dengan lain. Dan bila api merebak, dia merebak dengan cepat.
Dan ini menyebabkan sukar untuk melawan kebakaran. Dan kerana kedudukan rumah yang teramat rapat, sukar juga bagi pegawai-pegawai bomba untuk membawa peralatan melawan kebakaran untuk sampai dekat ke tempat kebakaran. Terdapat bahan-bahan pembakar seperti minyak tanah dan minyak-minyak pembakar lain yang disimpan oleh penduduk. Yang ini menyebabkan api lebih menyemarakkan api kebakaran. Kedua, sumber angin. Terdapat angin yang kencang pada waktu itu yang juga berubah, memusnahkan apa saja yang dilaluinya. Api kebakaran juga menyebabkan bumbung yang dibuat dari zinc terbakar dan berterbangan di merata tempat. Dan ini menyebabkan banyaknya kejadian api-api yang terbaru di kawasan tersebut. Hari yang kedua saya turun. Itu saya keseorangan dah. Saya naik bas, saya turun, saya nak tengok keadaan dia macam mana, nak tengok keluasan api itu. Saya tengok memang seolah-olah macam lepas perang. Pasal saya tengok sampah, ranap, macam-macam ada. Pegawai bomba pun masih ada di situ, dia orang buat ini damping down lah. Yang macam tinggal bara-bara itu kan, dia orang pandang kat situ. 都不认得我们的屋子哪一间了，一片荒地了嘛，烧到光光了，就剩那个灰而已。也不可以进去看呢，那个好像保安人家围住不给我们进去，连自己的哪一个方向都看不见了。 就是这样嘛，哭笑不得，要怎么样去形容，没有办法。没想到自己的家烧去嘛，他的也烧完，我的家也烧完，就是这样咯，没有屋子住咯。当时候实在很可怜。 Keesokannya, para penduduk mula kembali ke tempat kediaman mereka untuk melihat apakah yang boleh mereka selamatkan daripada timbunan pondok-pondok yang ranap dan hangus di baham api. Jadi 后来废墟第二天啊。 我还跑去看呢。我看到那些人啊，是很可怜的嘞，因为他们搬的东西都是不是很值钱的嘞。Fortunately, there were only 4 deaths. Luckily, it was also a holiday, Hari Raya Haji. So the students don't go to school. Otherwise, the parents will be panicky, wondering to go to the school and see whether they are safe or not. 那么那边有一间小学叫做借故小学，借故小学来讲话呢，是河水山唯一的小学一样，结果就给它烧掉了。 烧掉的时候，结果呢，船帽都没有了。所以当火烧过后，我们去看的时候呢，只能拿到他那个学校那个敲钟那个钟，烧到扁扁这样。 Apakah yang terjadi pada 16,000 penduduk yang terjejas di kebakaran itu? Antara langkah awal yang diambil ialah untuk menempatkan mangsa-mangsa di tempat perlindungan sementara seperti sekolah-sekolah. At the relief center, they have this
loud hailer, where they are shouting, who looking for who and so on, you see. Mr. Tan Kim Hwan, Mrs. Lau Kim Kwan. We have to sleep in the classroom. Something like 30 families. It's all mess. Anybody just, so long as they can find a place. Now my father and my two sisters, found where we locate, and we are very happy to know that we are safe and not burned in the fire.我们可以看到那些福利团体很好，那些他们煮粥啊，煮什么给他们吃。那些住在那边的灾民，每个人都可以吃东西的，有冲凉房啊，什么都有，很好。There are long queue, for the family, because after the fire, then they want to look for a place for toilets and then for bathing. At the school, they also provide clothing. There are clothing for men, another section clothing for women, another place where clothing for children. 那我们就在那边也有人家救济那些衣服啊什么啊，你们适合穿的你可以拿去。结果我们临时就有一穿着就有了，他有给你被啊，给你那个我们睡觉的被啊，什么东西他都有给你。Antara yang didermakan untuk mangsa kebakaran Bukit Swee termasuk barangan dan wang tunai dari pemerintah serta sumbangan dari orang ramai. Pemerintah juga berjanji untuk memindahkan 1,200 keluarga atau 7,000 orang ke kawasan perumahan yang masih dibina. Tambahan itu, 12,000 rumah kos rendah juga akan dibangunkan untuk mereka yang telah hilang tempat tinggal ekoran kebakaran itu. So after the fire, Prime Minister Lee Kuan Yew make an announcement that the fire site will be rebuilt, developed as these HDB flats in 9 months. People are asking him, actually, do you think you can build 9 months for us to have homes? Because we are homeless, and 9 months, can you keep the promise? Lembaga Perumahan Awam HDB ditubuhkan pada Februari 1960 dan kebakaran di Bukit Swee yang tercetus kira-kira setahun selepas itu menekankan pentingnya peranan HDB. About a week in the relief center, then we were registered for this rental flat at Margaret Drive first.
Dalam masa seminggu, 6,000 penduduk berjaya dipindahkan ke kawasan perumahan baru yang telah dibina sebelum kebakaran tercetus. 因为那时候有屋子就住进去了，因为这个是灾民的问题，就是这样嘛。 Sebuah konvoi 60 truk tentera telah dikerahkan untuk mengangkut barangan dan memindahkan penduduk-penduduk dari 3 pusat bantuan sementara di Kim Seng Road ke estet-estet perumahan seperti di Alexandra, Tiong Bahru dan Old Kallang Airport, juga Queenstown. Diberikan nama operasi Big Shift, fasa penempatan pertama menempatkan 6,000 orang ke 1,150 unit flat. Baki yang lain dipindahkan ke flat baru mereka pada Februari 1962. Never stayed in a HDB flat before. Hey, you get the room, you don't have to go out to go and see where is the toilet, where to get the lights. You can turn on the tap and you have water. To me, it is the experience which I sort of like it. It's more comfortable, it's cleaner, hygienic, it's not noisy, and all within the house have all the convenience. Tidak semua mangsa yang ditempatkan di kawasan perumahan baru berasa seronok dengan pemindahan itu. Ada yang menghadapi pemindahan tersebut dengan perasaan sedih dan nostalgik. 如果我的想法啦，还是住亚达屋甘公比较好。大家相安无事了，也有养猪、养鸭、养鸡，很平常的。 大火最重要的问题，是否能够让这些家人以后能够过得更好的生活。 As a result of the Bukit Swee fire, there was actually an amendment to the Land Acquisition Ordinance which allows land that has been devastated by fire to be acquired for redevelopment by the government into low-cost housing areas. The Bukit Swee fire actually resulted in the transformation of a fire-ravaged kampung into a planned modern public housing estate by 1965. Perdana Menteri Singapura ketika itu, Encik Lee Kuan Yew, telah berjanji kepada mangsa kebakaran untuk membina estet perumahan baru bagi penempatan mereka secepat mungkin. Dalam masa 9 bulan sahaja, janji itu dikotakan. SDB dah bikin rumah dalam 5 ke 6 blok dalam masa singkat, dalam masa 9 bulan aja. Di 一房式的主屋就在河水那边，很快就建好，让他们进去这样。所以河水站早期很多就是那个一房式的主屋就是这样。 所以当年我们看到在一房室里面可以住了6、7个人，真的10多个人都这样。我们看有些人睡地板都是这样，没有办法，因为那时候赶快建那个主屋容纳他们这样。所以到后来河曲山再重新发展的时候，那么这个一房式主屋已经全部撤掉了这样。 9 bulan selepas kebakaran berlaku, 5 buah blok yang mempunyai lebih 700 unit flat telah didirikan. Di bawah pimpinan Encik Lim Kim San, pengerusi pertama Lembaga Perumahan Awam HDB, lebih daripada 5,000 unit perumahan kos rendah telah dibina pada akhir 1962. Kesemuanya sejumlah 8,000 unit flat didirikan di atas tapak di mana kebakaran itu berlaku. Usaha-usaha meraih dana untuk membantu mangsa kebakaran Bukit Swee telah diadakan. Inisiatif Dana Kebakaran Bukit Swee ini membenarkan seluruh Singapura untuk turut membantu dan menderma. Dan pastinya saudara, derma datang dalam pelbagai bentuk dan jenis. Antara cara-cara menarik yang dijayakan masyarakat termasuk para penjajah yang menyalur pendapatan harian, juga penjualan tiket untuk menyaksikan teater dan juga jualan aiskrim amal. For this social
welfare. I mean, part of it be from government, but there are philanthropists like Mr. Lee Gong Chien, yeah, who distribute big sums to help the fire victims. Hey, Mr. Lee, thank you so much for this generous donation. Antara penderma-penderma yang tampil untuk memberi sumbangan ialah Encik Lee Kong Chien, seorang dermawan dan usahawan yang pada awalnya tidak ingin dikenal pasti atau dipaparkan. 等于那一天呢，好像陈家跟基金呢，他们拨出每一个10块钱，新加坡钱10块，当时很大嘞，10块钱呢，很多嘞。 因为5分钱就可以吃东西了嘛，所以4块钱是很多。 Antara derma yang dikumpulkan termasuklah While I was conducting research for the Bukit Ho Swee fire, I think what struck me was firstly the sense of panic and and the chaos, the sheer chaos when the fire broke out. Because by looking at all the archival images, the pictures, you could see there was really people were panicking, grabbing their belongings and rushing out onto the streets. But at the same time, what I felt very heartwarming and reassuring was how quickly everyone got together to help these fire victims. The government responded very, very promptly, setting up relief centers and then offering food, clothing, housing, temporary housing for the fire victims, and how everybody started pitching in from big organizations such as FNN donating products to all the way to even barbers who actually worked together, and offered free haircuts to the fire victims. So on the one sense, while doing research, what came across was that there were people who were, it was a tragic event and people were adversely affected. But on the other hand, what was also very reassuring was how Singaporeans as a whole, both the government and even the public, how they responded together to actually make the situation better for all these fire victims. Di waktu kejadian Bukit Ho Swee, terdapat kumpulan melawan kebakaran kampung atau dipanggil kampung firefighting parties. Kumpulan ini juga ditubuhkan di kampung-kampung yang di mana terdapatnya ancaman kebakaran. Tetapi waktu kejadian, kumpulan ini tak dapat mengekang kebakaran kerana dia merebak terlampau cepat. Tapi sekarang ada CERT, Community Emergency Response Team. Konsepnya tak banyak berubah. Yang utama ialah kumpulan kampung partis ni, firefighting partis ni beroperasi secara bergotong royong, saling bantu-membantu. Sekarang ni CERT sama juga konsepnya. Cuma yang bezanya sedikit, para sukarelawan CERT yang mempunyai bakat untuk mengajar telah diberi latihan khusus oleh pasukan pertahanan awam untuk mereka melatih orang ramai yang tinggal di sekitaran kawasan mereka. CERT adalah Community Emergency Response Team, bermakna kita ni semua adalah volunteer. Bila kita ada kos begini, kita tahu bila masa kemalangan, kejadian apa-apa, fire ke apa, jadi kita boleh respond to the situation.
training itu important. Sebab apa? Kalau kita ada training macam mana nak tolong membantu orang ramai jika berlaku sesuatu perkara yang tak diduga lah, macam kemalangan di kebakaran ke kemalangan di luar ke, mungkin secara ringan lah, tak semestinya yang aksiden yang berat. Mungkin kita macam nak respon. Okey, nak respon bagaimana kita nak tahu apa kita nak telefon polis ke, nak telefon ambulans ke, SCDF ke, ini important. "51 years ago, on the 25th of May 1961. Now that was a time when you don't actually have things like now we have such thing as this, emergency, fire drill, and then what to be expected, what's the important thing to do, So that's the trouble. People do not know what actually going to happen. Saya ingin merujuk pada perangkaan yang terbaru tentang banyaknya kebakaran yang berlaku akibat daripada bahan-bahan yang dibuang di tempat awam seperti di kolong blok, di lift lobby, di tangga, tempat-tempat umum yang lain. Pasukan Pertahanan Awam amat perhatian tentang keadaan ini dan mereka berharap orang ramai dapat bekerjasama dengan tidak membuang bahan-bahan tersebut di tempat-tempat awam kerana dia akan menghalang orang ramai dari bergerak dan juga menghalang ahli bomba untuk sampai ke tempat tu untuk menjalankan tugas mereka. Malang tidak berbau. Justru kita harus lebih berhati-hati seandainya kita harus menghadapinya. Salah satu cara yang mudah ialah dengan menitikberatkan ciri-ciri keselamatan di pejabat dan di rumah. Kalau masa sekarang, kalau kita bandingkan dari dulu, sekarang memang kalau kita tengok struktur confirm tak akan terbakar. Sebab apa kita ada itu fire equipment, sprinkler lah, fire extinguisher. Tapi yang saya ingin ingatkan itu orang tua-tua, makcik-makcik apabila dia orang di dapur, kadang dia orang lupa, dia orang masak, dia orang tinggalkan. Itu satu daripada ini. 我注意这些的，我每一次出门我一定检查所有的不需要用到电，我一定去注意的。然后厨房的 gas 我一定去看了一次又一次，因为我年纪大嘛。When there is a kitchen fire, please remember that do not use water to put out a fire, because that if the oil caught water, if you put on water, it will become explosion. Yes, it is for sure. And I strongly encourage that resident that can afford to buy a 300,000, 400,000 house, and they also can afford to buy a $30, $40 fire extinguisher. And the best place to put at the extinguisher is just behind the main door. 做好防火的设备，所以每次有发生事情，还有最重要，足物走廊不要推太多那个杂物。我们每次看到人家屋子哇，外面很多什么家具啊，什么那个一烧起来就不得了了嘞。但是有些人说，我家门口我要放什么就放什么，政府很难阻止的，很奇怪的。 很奇怪的，有些人我行我素。I strongly always advise the resident do not put those unwanted parts or unwanted boxes or any TVs and that to block the passageway. And nothing will happen that people may think of that are very busybody. But when something happens, when you want to thank me, it's too late. So I always walk around with the committee to share along with them that when fire occurs, it will take about a few minutes to burn down the whole thing. So, do not put unwanted boxes, those junk thing in the corridor, in the staircase is one of them. So this is that I learned from them and I contribute to the committee. I hope that most of the residents or Singaporeans
step forward, join the cert team. At least one of the household will have at least one certified cert, at least one members. No matter whether you are young or why not you just join cert, you will gain experience. Terbit dari kejadian bersejarah ini, Singapura kini mempunyai simulation facilities atau kemudahan simulasi yang bertaraf dunia. Ahli bomba tidak kira mereka yang menjalani perkhidmatan negara sepenuh masa ataupun mereka yang menjadi anggota bomba profesional akan diberi latihan secukupnya untuk menyiapkan mereka menghadapi apa saja cabaran menghadapi ancaman kecemasan. Kita boleh merasa lega kerana mengikut perangkaan, Singapura adalah sebuah negara yang mempunyai kadar kematian disebabkan oleh kebakaran yang terendah di dunia. Dan mesej yang kita selalu utarakan pada orang ramai ialah kesiagaan adalah satu-satunya perlindungan bagi kita. Semakin negara berkembang pesat, semakin banyak yang harus kita harungi. Meskipun Perit menyingkap kembali sejarah Bukit Ho Swee, namun terbit darinya satu iktibar yang penting menjadi tunggak pengajaran demi pembangunan negara.